Ayan, bugat. Oh, yan kiat. Yan kiat. Oh, ya cinta kanang jahat anang mo. Parking nasir aya. Abrikon selin kata pula congprat, congprat, congprat tak kisah. Garuh hil sini kita. Private property sana. Please keep it clean na. So asal ajok ni kura amo. Sini. Sini balik. Abe, musuh. Musuh. Amak logo je. Kita se. Eh, kau tu mari. Voting station. Voting station. Oh, ya si bot kanam nak kunde. Kanam nak kunde. Oh, ya ni tiket nang teh ya. Ni operasan? Betul na? Esas ni cepat punga. Mana? Ni operasan. Ni oh ni op, ya? Ni operasan. Ni operasan. Ni operasan. Oh, 75. Ni operasan. Saksa o. Hai, sini ni pernah. Penapna sus ni buat na, siapa ko? Ni operasan. Semena si kongbong rajuk, cepat rasangon. Ayah, tiket ada nang pajak pun sih tiket mana? Nekaran kat hari jahana nani sih cukti? Kau eh? Di pulang sih orang. Kau sih cawaram sih cairu cium. Cikgu suruh kau sudah cium mangsa. Itu nak? Susni bunga, susni bunga. Cello, cello, mitua. 75 rupees. Nama na. Hai. Nung sinapang na.